go, we gotta win. Yang ni ini tingkat sama sedok dah. Nanti aku nak. Macam sama. Lang, luya, chain luya. Bakong, bakong ni kau tu senam ni nak tau dah. Oh, bakong ni. Layan tu, mayon. Kena ni, macam mana tak tu? Macam kau, kemian. Bodoh. Jap ikut ni, ke pibai. ไม่เคยอ่าฮะแบบแทงแทงทุกเรียงทุกคนบอกดูไปเนี่ยก็น่าเชื่อนะครับเต็นท์